Di sebuah daerah yang luas di tengah New Jersey, Emily, lihat. Ini adalah keunikan dalam sistem Amerika, di mana seorang calon boleh menang dengan 28%. Jika ada undi pilihan berperingkat, jika ada pusingan kedua, undi pilihan berperingkat seperti yang kita lihat, contohnya, dalam pilihan raya di New York City, pusingan kedua seperti yang Anda lihat di negeri Georgia, apatah lagi di luar Amerika Syarikat, adakah dia akan dapat melepasi garisan penamat? Tetapi sebenarnya, dengan keunikan sistem Amerika, di mana seseorang yang menang dengan majority, mudah boleh memenangi pilihan raya dengan ramai calon, dan kemudian disebabkan oleh persempadanan semula, boleh terus menjadi ahli Kongres. Ia adalah satu kelemahan sebenar dalam sistem dan satu kelemahan dari segi legitimasi apabila sebuah daerah yang biasanya mempunyai 900,000 orang akan diwakili oleh seseorang. Seseorang yang mungkin tidak dapat memperoleh majoriti daripada semua pengundi di daerah itu atau bahkan majoriti pengundi dalam partinya sendiri sekiranya sistem itu berbeza. Tetapi walau apapun, lihat, bukan sahaja seseorang dari sayap kiri yang ekstrim, tetapi juga seseorang yang menuduh Israel melakukan pembunuhan beramai-ramai, seseorang yang juga harus dikatakan pernah berkhidmat dalam tentera Amerika Syarikat sebagai pakar bedah, menyelamatkan nyawa Tammy Duckworth, senator dari Illinois. Beliau telah terlibat dalam nahas helikopter. Beliau telah melakukan pembedahan ke atasnya. Sebab itu beliau menyokong kempen beliau. Pernah terlibat dalam perbicaraan terhadap Sheikh Buta selepas pengeboman Pusat Dagangan Dunia 1993 dan terdapat tuduhan mengenai kaitannya dengan beliau. Hamawy telah menafikannya. Tetapi Emily memang jelas pendiriannya. Menuduh Israel melakukan pembunuhan beramai-ramai. Pendirian tegas pro-Palestin dari sayap kiri yang ekstrim. Malah, beliau disokong oleh dana besar daripada Super PAC pro-Palestin. Mereka telah memasukkan dolar 1,5 juta untuk membantunya mencapai 28% dalam pemilihan utama. Kumpulan pro-Israel nampaknya telah berputus asa dalam situasi ini dan tidak melabur di sini. Tetapi apapun keunikan sistem ini, beliau telah berjaya mengambil kesempatan daripadanya dan memenangi jawatan. Dan pada bulan November nanti, beliau dijangka akan mengalahkan lawan Republikan dalam kawasan yang sangat dikuasai Demokrat ini. Dan menyertai barisan yang semakin ramai suara kiri jauh, pro-Palestin yang ekstrim di Capitol Hill. Dan menjadi satu lagi individu yang akan menentang Israel di Dewan Kongres. Walaupun perlu dikatakan, di luar kumpulan penentang tegar terhadap Israel itu, terdapat lingkaran-lingkaran pendapat umum Amerika tentang Israel yang kini berada di bawah paras dalam pendapat umum Amerika secara amnya, dan jauh lebih rendah lagi dalam pendapat umum dalam kalangan Demokrat Amerika. Dan kedudukan Israel dalam pendapat umum Amerika ternyata menjadi cabaran dasar luar negara yang paling signifikan untuk negara ini. Emily, kita memberi tumpuan kepada jangka panjang dalam hal itu. Tetapi dalam banyak cara, termasuk tingkah laku Donald Trump, di mana ini adalah tangan tersembunyi. Dan juga secara lebih langsung, dalam pilihan raya seperti ini, kita melihat perkara itu memainkan peranan. Walaupun dalam kes ini, ia adalah keunikan sistem. Itu membolehkan beliau mendapat 28% dalam pemilihan utama parti dan berdasarkan itu menjadi ahli. Salah seorang daripada 435 ahli. Apakah ini satu petanda? Anda tahu, mungkin akan berlaku lagi di daerah-daerah lain di seluruh negara. Dan adakah terdapat sebab untuk benar-benar bimbang? Anda tahu, maksud saya, kita tahu kumpulan ahli Kongres ini banyak membuat bising dan mendapat banyak liputan berita. Tidak dan ya. Pertama sekali, tidak. Kerana sekali lagi, ini berpunca daripada keunikan sistem, iaitu ramai calon dalam satu kawasan kubu kuat Demokrat. Tetapi di pihak lain, sudah tentu bilangan mereka semakin bertambah dan disokong oleh satu tren yang jelas menentang Israel dalam pendapat awam Amerika yang kita semua sangat sedar. Terima kasih.